Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati Tuan pengacara majlis tadi, saudara ni. Yang saya hormati Tuan pengurusi masjid, Tuan imam, tuan-tuan haji, EJK masjid, Masjid Nurul Islam, Kampung Batu Putih Baru. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat ya yang dikasihi sekalian, alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini seperti biasa, iaitu malam kita sama-sama hadir dengan nawaitu, iaitu niat yang sama, iaitu kita pertama sekali untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kedua, untuk kita menambahkan ilmu pengetahuan kita. Ya, moga-moga kita dapat manfaat. Saya dapat manfaat dan tuan-tuan yang hadir pada malam ini pun insya-Allah dapat manfaat. Sekarang ni kalau kita lihat musim batuk sekarang ni. Musim batuk. Saya buat kuliah di masjid lain pun jemaah batuk dan saya sendiri pun batuk. Ini suara lain macam ni. Baru habis, baru mau baiklah, hampir mau baik. Orang cakap disebabkan musim buah. Kan, musim buah, banyak buah rambutan, banyak makan rambutan. Macam-macam lagi lah. Ya, batuk sana, batuk sini. Kadang-kadang tidak sembahyang, tidak batuk. Time sembahyang dia batuk. Subhanallah. Ini ujian kita. Saya itu ada orang bertanya, di masjid kami ada yang bertanya, Ustaz, dia kata, apa hukumnya kalau kita sembahyang kita batuk? Apakah batal sembahyang? Ada yang bertanya begitu di masjid. Sebab dia kata batuk. Jadi kalau ikut mazhab kita Imam Syafi'i, kita bermazhab Imam Syafi'i, kalau batuk itu tidak disengajakan, tidak batal sembahyang. Batuk, mana ada orang batuk sengaja? Sebab dia batuk kerana dia punya tekak ni gatal. Dia macam ada apa, semut-semut kah? Tidak boleh ditahan. Tahan pun tak boleh. Itu dimaafkan sebab bukan disengajakan. Tidak sengaja. Kata mazhab Syafi'i, yang batal itu adalah sembahyang batal kalau dia batuk berpanjangan. Setiap takbir sampai beri salam batuk saja. Macam mana dia baca Fatihah? Batuk. Tidak boleh baca Fatihah, tidak boleh baca tahiyat, batuk. Ini yang batal. Batuk berpanjangan daripada takbir sampai beri salam batuk. Ini batal kata mazhab Imam Syafi'i. Tapi kalau batuk sikit-sikit sebabkan gatal tekak, tidak batal. Yang batal itu adalah sengaja. Sengaja. Contoh mengikut dalam kitab, kalau kita bercakap sengaja walaupun satu huruf, batal sembahyang. Sengaja. Ya, contoh qaf. Qaf tu kalau bahasa Arab ada maknanya menjaga, batal sembahyang. Tapi kalau kita bercakap dengan sengaja, ya, dua huruf yang tidak dipahami maknanya, tiada makna, tapi dia ada dua kali perkataan tapi tiada makna, batal. Kalau yang satu kali perkataan yang tiada makna dimaafkan, tapi kalau dua kali perkataan yang ada makna maka batal. Tetapi satu perkataan sengaja dengan ada makna batal. Jadi sebab itu tuan-tuan, malam ini insya-Allah mudah-mudahan dengan izin Allah SWT, ya, malam ini kita buka sedikitlah kitab, kita belajar malam ini bab sembahyang. Selalu orang bertanya, Ustaz, kenapa cerita bab sembahyang? Saya balik-balik ni, kami ni sudah sembahyang yang betul. Sebab di antara yang ditanya besok di akhirat, di Siratul Mustaqim, ya,
Siratul Mustaqim itu kita semua akan melaluinya, dan dia ada 7 kontora. Apa itu kontora? 7 persimpangan ataupun 7 persinggahan. Maka yang ditanya yang kedua adalah ditanya bab solat. Yang pertama ditanya tentang iman, akidah. Islam kah dia, bukan Islam kah dia, akidah apa dia. Yang kedua ditanya bab solat. Jadi kalau solat kita tidak sempurna, bahaya tuan-tuan, bahaya. Ya, sebab itu kita kena belajar betul-betul, terutama rukun-rukun solat itu. Kan rukun solat itu ada 13 perkara. Ada rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Kita belajar betul-betul. Dan bagi mereka yang sudah tahu, ini anggaplah pelajaran pada malam ini sebagai ulang-ulangan, ya. Bagi mereka yang sudah tahu lah, mungkin ada tuan-tuan sini yang sudah arif tentang bab solat ni, anggaplah sebagai ulang-ulangan. Yang adik-adik yang belum tahu, anggaplah ini sebagai satu ilmu, ya. Adik-adik di belakang tu mungkin ada yang tidak tahu. Yaitu malam ni kita akan masuk satu bab tentang niat, ya. Ya, tentang niat. Kita habis sampai masuk waktu insya-Allah, ya. Tentang niat ini. Niat ini dalam sembahyang ni, niat ni ada 2 jenis, ya. Satu dipanggil lafaz niat. Apa itu lafaz niat? Lafaz niat yang dilafazkan dengan lidah lah. Contoh, kata para ulama mazhab Syafi'i, disunatkan kita. Ini kita bercerita tentang mazhab Syafi'i, ha? Kita tidak bercerita mazhab lain, mazhab Syafi'i saja. Kalau ikut mazhab Syafi'i, disunatkan kita ketika hendak sembahyang melafazkan niat supaya kita tidak lupa. Contoh, maghrib, usalli fadal maghrib salasa raka'atani ma'muman lillahi, itu lafaz. Tetapi yang kita nak bincangkan pada malam ini insya-Allah dengan izin Allah ialah tentang niat yang di dalam hati itu. Rukun qalbi. Rukun qalbi satu saja, niat. Satu. Jadi niat ini kata para ulama, niat kita ini sembahyang ni dipecahkan kepada 3. Niat ini yang di qalbi ini, yaitu yang pertama sekali qasad, yang kedua ta'arud, dan yang ketiga ta'yin. Yang sudah tahu tu alhamdulillah lah. Yang adik-adik yang belum tahu, ni sebagai pelajaran ilmu barulah, ya. Kalau kita berniat ketika solat, kita kena ada qasad, ta'arud, ta'yin. Apa itu? Yaitu ketika kita mengangkat takbir, ya, takbiratul ihram, Allahu Akbar, laki-laki ini, ya. Perempuan begini. Perempuan tidak boleh sama dengan laki-laki lah, itu biasa, semua faham. Ketika kita angkat Allahu Akbar, mulut kata Allahu Akbar, hati kata, hati ada qasad, ada ta'arud, ada ta'yin di hati. Kata mazhab Imam Syafi'i, barulah sah niat itu. Kalau tidak, niat itu tidak sah. Kecuali dimaafkan bagi mereka yang baru belajar ataupun tidak tahu selama ini, dimaafkan. Tapi yang sudah tahu kena, masih ada qasad, ta'arud, ta'yin. Ya. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang tidak tahu apa itu qasad, ta'arud, ta'yin, dia was-was takbir. Was-was. Dia tahu sudah tapi dia was-was, dia macam pernah dengar, aku pernah dengarlah cerita, tapi aku was-was. Maka dia pun angkat takbir balik, Allahu Akbar, tidak ngam. Allah tidak ngam. Sebab was-was. Tetapi kalau kita sudah belajar qasad, ta'arud, ta'yin, insya-Allah tidak ada was-was lagi, insya-Allah. Yang pertama sekali, apa itu qasad? Qasad itu adalah menyahajakan, ya, hatinya tu sengaja. Contoh apa? Untuk mudah faham, contoh kita sembahyang isyak, sahaja aku, itu qasad, menyahajakan, sahaja aku sembahyang ini sahaja, bukan dipaksa kita sembahyang, tidak, kan, sengaja, sahaja aku sembahyang, itu qasad, niat kita qasad. Itu mesti ada. Sahaja aku, ketika angkat takbir Allah, mulut kata Allahu Akbar, hati kata sahaja aku. Tidak cukup, kena tambah lagi. Yang kedua, ta'arud. Apa itu ta'arud? Ta'arud tu apa tu? Kita sembahyang apa? Sembahyang fardu kah, sembahyang sunat? Jadi artinya ta'arud itu menentukan sembahyang itu apakah sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat. Jadi dua sudah, qasad, ta'arud. Ketika angkat takbir Allahu Akbar, mesti ada sahaja aku sembahyang fardu. Tidak cukup dengan itu. Yang ketiga, ta'yin. Ta'yin itu apa? Menentukan sembahyang fardu itu apa? Fardu zuhur kah, fardu asar kah, fardu isyak kah, fardu subuh kah, fardu maghrib. Ditambah satu lagi,
Allahu Akbar. Mulut kata Allahu Akbar, hati kata sahaja aku sembahyang fardu isya. Cukup, kata ulama. Ini yang wajib. Ini yang rukun. Sahaja aku sembahyang fardu isya, rukun. Sahaja aku sembahyang fardu zuhur, rukun. Sahaja aku sembahyang fardu asar, maghrib, subuh, rukun. Adapun ditambah sahaja aku sembahyang fardu isya, mengikut imam 4 rakaat kerana Allah Ta'ala, itu sunat. Tidak dibaca pun sah. Itu sunat. Sebab itu ada orang belajar, bila ditakbir Allahu Akbar, dia baca terus yang sunat, itu jadi was-was tu. Allahu Akbar, sahaja aku sembahyang fardu isya 4 rakaat ikut imam kerana telah lambat. Jadi was-was dia. Tak jadi lagi. Angkat lagi. Allah, sahaja aku sembahyang fardu isya 4 rakaat ikut imam. Ditambah sunat itu jadi was-was. Jadi kata ulama, kalau kita ada ciri-ciri was-was, cukup ambil 3 ni. Sahaja aku sembahyang fardu isya, cukup, sah. Sahaja aku sembahyang fardu subuh, sah. Sahaja aku sembahyang maghrib, sah. Zuhur, sah. Ya, cukup 3. Ketika bila dibaca itu, ketika kita mengangkat takbiratul ihram, dibaca di hati, bukan di mulut, ya. Macam mana kita baca di mulut? Allah sambil membaca, tidak. Di mulut Allahu Akbar, di hati sahaja aku sembahyang fardu isya. Itu dikatakan qasad, ta'rud, ta'yin. Kecuali satu sahaja, ya, yang kita kena sebut lagi, imam atau makmum. Satu, apa dia? Sembahyang Jumaat. Sembahyang Jumaat, imam kata wajib kata imam, makmum kata wajib kata makmum. Kenapa, tuan-tuan? Kerana sembahyang Jumaat tidak boleh sembahyang sendiri-sendiri. Tidak boleh aku sembahyang di rumah lah sembahyang Jumaat, tidak aku ke masjid. Tidak boleh. Sembahyang Jumaat mesti berjemaah di masjid ataupun di tempat mana-mana yang berjemaah. Tidak boleh sendiri-sendiri di rumah. Adapun sembahyang zuhur boleh sembahyang sendiri di rumah. Asar, maghrib, isya, subuh boleh sembahyang sendiri-sendiri di rumah. Jumaat tidak boleh. Jumaat kena tambah makmum, kena tambah makmuman. Imam kena tambah imaman. Kalau tidak, tidak sah Jumaat. Sebab itu kalau orang tahu, ya, makmum yang tahu hukum, ketika imam sembahyang Jumaat dia tidak baca lafaz. Lafaz itu untuk meyakinkan makmum bahawa dia ni tahu. Contoh, usalli fadal Jumaat rakaat ini imaman. Ini imam ni semua makmum dengar. Imaman lillahi ta'ala. Bermakna imam itu tahu bahawa wajib berkata imam ketika solat Jumaat. Makmum pun wajib berkata sahaja sembahyang fardu Jumaat, makmuman wajib. Tambah dengan makmuman untuk solat Jumaat sahaja. Salat fardu yang lain cukup sahaja sembahyang fardu asar, zuhur, maghrib, isya, cukup sah. Tapi kalau kita ni tidak ada was-was, ya, kita boleh takbir Allahu Akbar, takbir tidak ada was-was, tambahlah sahaja sembahyang fardu zuhur 4 rakaat ikut imam kerana Allah Ta'ala, di hati, bukan di mulut. Nah, ini katakan lafaz tadi, lafaz niat. Yang pertama lafaz niat di mulut, yang kedua di hati. Dan ini rukun qalbi, tuan-tuan. Rukun sembahyang. Ramai tidak tahu, mungkin adik-adik minta tahu ni. Tempat kami pun banyak yang tak tahu, yang adik-adik lah. Yang abang-abang haji-haji semua tahu. Ya, dia rukun, tuan-tuan. Rukun 13 tu yang pertama rukun qalbi. Apa dia? Niat. Mesti ada qasad, ta'rud, ta'in, kata mazhab Imam Syafi'i. Mesti ada. Setiap kali sembahyang kena sebut dalam hati. Ketika takbiratul ihram, Allahu Akbar, sebut di hati. Ya, Allahu Akbar. Ada orang bertanya pula, Ustaz, Allahu Akbar itu bolehkah dibaca panjang ataupun pendek saja Allahu Akbar, ataupun Allahu Akbar sahkah atau tidak? Hukumnya sah. Kerana ada pendapat mengatakan dia bukan hukum tajwid, ya. Bukan hukum tajwid, dia hukum bahasa Arab. Hukum tajwid lain lagi. Hukum tajwid lain, hukum bahasa Arab lain. Mat ta'zim namanya, mat at-ta'zim. Maknanya dalam lughat Arab, Allah tu boleh dipanjangkan sampai 12 harkat pun boleh, 16 harkat pun boleh. Cuma dalam mazhab Syafi'i makruh dipanjangkan, tidak haram, tidak batal, tapi makruh. Yang terbaiknya kata para ulama adalah 2 harkat, yang terbaik. Adapun kalau orang panjangkan, tidak batal sembahyang, tidak haram, tapi makruh sahaja. Contoh imam itu Allahu Akbar, sebab dia untuk memasukkan niat tadi itu. Qasad, ta'rud, ta'yin.
maka sah sembahyang. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan pelajaran kita pertama malam ini, yaitu kita sama-sama belajar tentang sembahyang 5 waktu. Cara niatnya ialah di hati, rukun qalbi, ya, yaitu diqasadkan ataupun disengajakan dengan hatinya hendak mengajarkan sembahyang. Diqasadkan, sahaja aku. Sahaja itu qasad yang pertama. Yang kedua, dita'arudkan, ya. Apa itu ta'arud? Menentukan sembahyang itu sengaja itu sahaja itu sahaja apa? Sembahyang fardu, bukan sunat. Sembahyang fardu. Kemudian yang ketiga, dita'yinkan ataupun dita'yinkan. Apa dia? Fardu apa? Ta'yin itu fardu apa? Fardu zuhur, fardu isya, fardu maghrib. Ditambah 3 ini cukup, kata para alim ulama, sah sembahyang. Adapun sembahyang sunat, ini lain cerita pula. Sembahyang sunat tidak perlu lagi dengan ta'arud, cuma ta'yin, 2 sahaja. Sembahyang sunat cuma kita qasadkan dan ta'yinkan, ta'arud tak payah. Ya, sembahyang sunat, sama ada sunat qabliyah kah, ba'diyah kah, rawatib kah, cukup 2 saja, iaitu qasad dan ta'yin. Iaitu sembahyang apa? Sembahyang sunat. Sahaja aku sembahyang sunat, cukup. Sahaja aku sembahyang sunat, tidak sebut apapun sah, kata ulama. Tapi yang lebih baik disebutlah sembahyang sunat apa, qabliyah, ba'diyah, itu lebih baik. Tapi bagi mereka yang ada penyakit was-was, cukup Allahu Akbar, saya sembahyang sunat, cukup, sah. Sah. Saya itu kita nampak kadang-kadang ada yang sembahyang Allahu Akbar begitu kan, sebab dia terus masuk sekejap saja. Tapi ada yang kadang-kadang kita nampak Allah lambat dia masuk, dia ada was-was. Jadi untuk meninggalkan was-was, cukup ambil yang pendek ini, yang rukunnya saja, kena sunat, cukup, sah, kata ulama. Muktamad mazhab Syafi'i mengatakan, muktamad semua ulama mazhab Syafi'i mengatakan sah. Mazhab lain kita dah bincang malam ni, mazhab lain kita nak bincang, ya. Mazhab Maliki kah, Hambali, doang ada pendapat lain kita nak bincang. Sebab majoriti kita di Malaysia ini bermazhab Imam Syafi'i. Ya, majoriti di Malaysia ini bermazhab Imam Syafi'i. Jadi yang ditambah saja imam adalah ketika sembahyang fardu Jumaat dan makmuman ketika makmum berjemaah sembahyang fardu Jumaat. Sebab kenapa? Sebab adalah kerana sembahyang Jumaat tidak boleh sembahyang sendiri-sendiri di rumah, wajib berjemaah sama ada di masjid atau tempat-tempat yang telah dikhaskan sembahyang Jumaat. Bagi orang musafir pula, bagi orang musafir yang sembahyang qasar, ditambah perkataan qasar, musafir kena tambah lagi. Kita tadi tidak bincang musafir kan, kita cuma bincang salat Jumaat, fardu Jumaat, salat fardu 5 waktu dan salat sunat. Tetapi bagi musafir kena tambah perkataan qasar, ya, kena tambah perkataan qasar. Qasar itu apa? Dipendekkan, jamak dihimpunkan, salat jamak qasar. Jadi tambah qasar lah, usalli pada zuhri qasran, sah. Usalli pada zuhri qasran, cukup. Bagi mereka ada masalah ragu-ragu di hati, was-was di hati, cukup. Allah saja aku sembahyang fardu zuhur qasran, begitu, ya. Tapi lebih elok kata para alim ulama, disunatkan dibaca semua di hati. Bagi mereka yang tidak ada masalah was-was, elok dapat pahala sunat. Contoh, saja aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat ikut imam kerana Allah Ta'ala. Saja aku sembahyang fardu isya 4 rakaat ikut imam tunai, adaan tunai kerana Allah Ta'ala, adaan, boleh, ya, tidak masalah. Bagi mereka yang tidak ada was-was, angkat takbir Allahu Akbar, di hatinya saja aku sembahyang fardu isya 4 rakaat ikut imam kerana Allah Ta'ala. Itu dipanggil niat rukun qalbi. Rukun qalbi, ya. Ini rukun yang pertama dalam solat kan 13 rukun. Ini rukun yang pertama, ya. Kemudian ada lagi tambahannya, ya, kita baca lagi. Kenapa dikatakan dia takbiratul ihram, ya? Sebab dinamakan takbiratul ihram kerana diharamkan kepada orang yang sedang sembahyang itu melakukan perkara-perkara yang halal dilakukan di luar sembahyang. Sebab itu dikatakan takbiratul ihram. Takbiratul ihram dalam sembahyang satu saja.
Satu yaitu Allahu Akbar. Itulah takbiratul ihram. Kenapa? Kerana diharamkan kita melakukan perbuatan-perbuatan di luar sembahyang. Kan di luar sembahyang kita boleh minum, kan? Nah, dalam sembahyang tidak boleh minum, haram. Mana boleh sambil minum, Allah, minum dulu mam, sambung, bar, tidak boleh. Ataupun makankah, kan? Tidak boleh. Kena haram sudah. Waktu sembahyang tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh sudah. Yang kita buat di luar sembahyang. Apalagi seperti tidur pun tidak boleh. Tidur waktu sembahyang, Allah, tengok khusyuknya sembahyang, tidak bergerak-gerak imamnya, rupanya tidur. Tidak boleh. Ataupun membuang najis, minta maaf, membuang najis, kentutlah dia sembahyang, tidak boleh juga. Ya, tengah sembahyang kentut pula. Tidak boleh, diharamkan sudah. Sebab itu dikatakan takbiratul ihram. Diharamkan perkara-perkara yang kita boleh buat di luar sembahyang. Ya, di luar sembahyang. Adapun takbir yang lain dipanggil takbir perpindahan rukun, itu dipanggil takbir intiqalat. Ya, imam kena kuatkan suara. Takbiratul ihram imam kena kuatkan suara. Takbir intiqalat pun imam kena kuatkan suara. Apa itu takbir intiqalat? Yaitu takbir perpindahan di antara rukun ke rukun. Ya, tidak boleh pelan-pelan. Kadang-kadang kita nampak kalau sembahyang zuhur atau asar, imamnya tidak dengar suara. Yang laki-laki di saf pertama, alhamdulillah lah, nampak. Tapi yang wanita di belakang, sudahlah mikrofon tidak kuat, ada takbir lagi, imam Allahu Akbar, sami Allahu liman. Dengarkah? Tidak dengar kan? Tidak dengar. Jadi tidak boleh. Maka kata alim ulama, haram hukumnya kalau imam tidak kuatkan suaranya ketika ramai jemaah di masjid. Dalam masjid itu ada 200 orang, tapi imamnya perlahan suara, kan? Slow, si Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak dengar. Kecuali kalau masalah contoh mikrofon rosak, itu lain cerita. Nah, kalau masalah mikrofon rosak, ini ada bab orang tanya. Teman-teman pun ada. Ustaz, bagaimana Ustaz kalau mikrofon rusak, macam mana? Makmum di belakang, terutama kaum ibu, tidak dengar, betul kan kaum ibu? Tidak dengar. Apa akan jadi? Apa perlu kita buat? Lantik satu orang, dipanggil muballigh. Lantik satu orang, terutama Bilal lah. Dia kena ganti tugas imam, kuatkan suara. Nampakkah macam di Mekah tu? Allahu Akbar, ada ikut Allahu Akbar, ada kan? Itu panggil muballigh. Dilantik untuk tujuannya untuk makmum yang jauh-jauh tu, terutama kaum-kaum ibu yang sayup-sayup dengar tu, dia kena buat. Kalau jemaah ramai lah, kalau jemaah satu saf sejak begitu juga, tidak ngam, nanti terganggu pula sembahyang sebelah. Dengar bah kami, tidak payahlah kau begitu. Tapi ini kalau jemaah macam Jumaat, contoh Jumaat kan, tiba-tiba mikrofon dah hidup, macam mana tu? Imam pula suara tidak kuat, kena lantik. Karena Bilal itu jangan malu-malu. Kau Bilal kena buat gitu, malu aku mam, malu aku. Jangan malu-malu, sebab ini penting. Kalau tidak, bahaya orang belakang tidak dengar. Terutama ibu-ibu lah, kalau ada sembahyang contoh bertabir lagi tidak nampak. Jadi ada menyambung. Sami Allahu liman hamidah, kata imam. Maka kata Bilal tu, Rabbana lakal ham, gitu, kuat-kuat. Nampak kan macam di Mekah tu, nampak kan? Begitu contohnya. Ini bagi masalah kalau suara imam tidak didengar. Tapi kalau mikrofon kuat di tempat makmum pun, kaum ibu pun mikrofon di sini dekat telinga, janganlah pula begitu. Nanti tulik pula jemaah. Jadi dalam perbahasan ini dia kata ada lagi takbir yang dinamakan takbir muqaranah. Muqaranah. Ya, muqaranah ini ada 3 cara. Yaitu yang pertama, ini berkenaan dengan takbir tadi itu ya, takbiratul ihram tu bersama dengan niat, berserta dengan niat tadi ya. Saya harap tuan-tuan faham. Jika tak faham nanti boleh tanyalah kalau ada masa. Yaitu pertama sekali muqaranah kamaliyah, yaitu penyertaan niat yang sempurna. Ini niat yang sempurna, yaitu orang itu menghadirkan qasad, ta'arud dan ta'yin pada sembahyang fardu. Dia hadirkan ketiga-tiganya di dalam hati. Mulai pada alif, tahu alif? Ketika tersebut Allah kan alif dulu kan? Alif, lam, ha. Alif dulu sampai ra. Ra itu akbar. Ra.
Jadi ketika dia takbir Allahu Akbar, ketiga-tiga qasad ta'rud ta'in tadi itu sempurna. Sempurna. Bukan terlambat. Paham ya? Bukan maksudnya Allahu Akbar sudah Akbar baru sebut sembahyang fardu zuhur, hendak ngam. Masih ketika takbir Allah daripada huruf alif sampai ra itu sempurna qasad ta'rud ta'innya. Sempurna. Ini katakan muqaranah ya, kamaliyah, sempurna. Daripada alif sampai ra. Jadi kalau orang baca takbir atau ihram begini, Allahu Akbar. Ini tak boleh kata ulama. Ditambah satu baris pula di atas. Allahu Akbar. Tak boleh. Kadang-kadang ada begitu tu. Perpindahan takbir pun Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jangan sebut Allahu Akbar mati terus. Baqra mati di atas bar. Allahu Akbar. Tidak boleh Allahu Akbar. Ini Allahu Akbar. Ada pula kadang-kadang terdengar disebut Allahu, hilang barnya. Tidak dengar selubar. Ini pun tak boleh kata ulama, sebab dia kan termasuk Allahu Akbar tu, takbiratul ihram tu rukun qauli, rukun yang dijelaskan, diterangkan. Jadi kalau orang kata Allahu, hilang sebarnya. Tidak boleh. Kata para alim ulama, tidak sah. Kena sebut jelas. Sebab dia rukun qauli, rukun yang dikeluarkan dengan perkataan dengan jelas, seperti Al-Fatihah. Jadi ketika takbir Allahu Akbar, kena jelas. Ya, jangan Allahu, hilang. Tak boleh. Berkenaan tentang tangan, ya dong tanya, tangan ni macam mana Ustaz? Dia ada fungsi kah dalam sembahyang? Tentang rukun, tangan tidak termasuk. Ya, takbir Allahu Akbar boleh, gini pun boleh, Allah gini pun boleh. Ada. Kenapa Allah bersilat dia? Boleh. Sebab apa? Berkenaan tangan tu tidak termasuk rukun. Ya, cuma takut nanti kalau dia banyak bergerak 3 kali pergerakan yang berat, batal sembahyang pula. Macam Ultramin, Allah 1, 2, 3, 4. Tak boleh. Silap kan? Ada kadang-kadang dulu lah, ini saya masih remaja dulu, saya sembahyang satu tempat. Bukan di Sabah ni, di Semenanjung. Waktu saya belajar sembahyang dulu, terkejut saya sebelah. Dia badan besar. Ketika takbir Allah begini dia. Woi, tak tulat kita begini. Kalau sembahyang pun betul-betul lah begini. Allahu Akbar. Macam dia menangkap, hop, begitu. Boleh tahan. Macam-macam. Tapi yang sunatnya mengikut mazhab Syafi'i, walaupun dia bukan rukun, tapi dia termasuk yang sunat-sunat. Ya, rukun 13. Ini sunat-sunat dalam sembahyang. Ikut yang dalam hadis Nabi. Dalam hadis Nabi mengatakan, angkat begini Allahu Akbar, cukup. Begini Allahu Akbar. Ya, macam-macam PL saya nampak. Orang sembahyang, macam-macam gaya. Melayunya, Indianya, Pakistannya. Ada angkat takbir Allah, dikasih begini lagi tangan tu. Macam ada sesuatu. Allah gitu. Wih. Macam-macam gaya. Ada Allah ke tepi begini. Ada Allah tapi lurus. Begini. Tentang yang tangan lurus, contoh kalau orang kata takbir Allah tangan lurus, kata tak sah sembahyang, tak begini, itu mazhab lain. Kalau mazhab lain dia lurus pun tak apa. Bukan begini. Mazhab Syafi'i yang pegang perut ni, pusat kita ni kan. Kalau mazhab lain tangan lurus, Allahu Akbar. Sebab itu kan nampak Pakistan kan, dia tak begini, lurus. Itu mazhab dia orang boleh. Sebab apa? Dia tidak termasuk dalam rukun. Ini tak boleh pertikaikan. Hukumnya sunat. Begini boleh, apapun gaya boleh. Yang penting takbir itu. Takbir itu yang rukun. Sebab dia rukun qauli. Gaya itu sunat. Tapi bagus kita buat yang sunat kan, dapat pahala. Seperti mana Rasulullah buat. Kalau kita buat yang pelik-pelik sekarang ni lain. Kalau sama imam lah, macam saya ni dengan sahabat saya imam, kalau saya buat pelik-pelik, makmum ikut. Nanti imam, kenapa buat tadi begini? Jadi kami kena, kalau boleh yang telah digaris panduankan oleh Mufti Sabah, itu kita ikut. Ya, termasuk wirid-wiridnya. Tapi alhamdulillah saya tengok di Masjid Batu Putih ni, imamnya bawa wirid Madinah, bagus. Setengah masjid tidak sudah buat itu. Yang macam imam baca tadi, tidak sudah ringkas dia. Sebab kenapa tuan-tuan ringkas? Minta maaf kena sebut sikit sini. Sebab belum termakan satu pahaman orang muda, kaum muda.
yang meringan-ringankan solat, ataupun dipanggil untuk kita pahamlah, Wahabi, pahaman Wahabi ini. Dia meringankan salat, katanya itu adalah bid'ah. Zaman Nabi dulu tidak ada orang, zaman Nabi tidak ada doa-doa, tidak ada apa-apa, tidak gitu. Lepas beri salam terus bangun. Jadi tuan-tuan, kita jangan ikut pahaman ini. Kenapa kata jangan ikut? Karena ulama itu amalan ahli sunnah, amalan orang-orang salafus salih zaman dahulu di Madinah. Amalan itu. Kalau perkara itu bid'ah, kenapa salafus salih zaman dahulu buat? Ya, sebab ada hadis, bersandarkan hadis. Hadis itu umum. Hadis umum. Dalam satu hadis yang umum mengatakan, barang siapa yang membaca Allahumma ajirna, kalau beramai-ramai, kalau sendiri Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Selepas sembahyang maghrib dia baca Allahumma ajirni minan nar, kalau sendiri, kalau berjemaah Allahumma ajirna minan nar 7 kali, maka andai kata malam itu dia meninggal dunia, malam itu dia maghrib baca, malam itu meninggal dunia, maka Allah hindarkan dia daripada azab api neraka. Hadis sahih. Barang siapa membaca Allahumma ajirna minan nar selepas sembahyang subuh 7 kali, maka andai kata dia meninggal ketika itu waktu siang, meninggal, maka Allah hindarkan dia daripada azab api neraka. Hadis sahih. Nah, jadi orang kata tidak mau berzikir lepas imam beri salam terus bangun. Ini adalah orang, kalau kita paham betul-betul, dia rasa dia sudah cukup amal. Dia rasa dosanya tidak ada. Sedangkan kita ni lepas sembahyang kita kena doa. Di antara ciri-ciri hamba yang rendah diri adalah berdoa, memohon ampun kepada Allah, berdoa. Sebab bila lain masa kita berdoa, sembahyang saja tuan-tuan kita ada masa berdoa. Di luar susah kita berdoa, betul. Pengalaman kita sendiri. Adakah kita berdoa di luar? Paling-paling pun doa makan, Allah barik lana, itu saja. Doa sebelum tidur, doa pakai baju, doa baring, doa masuk tandas, doa keluar tandas, jarang-jarang kita amal tuan-tuan. Sebab itu janganlah kita rasa sombong, maka berdoalah kita bersama imam. Mana tahu ada di kalangan jemaah ini yang aminnya makbul. Mana tahu ada di kalangan jemaah ini di antara haji-haji kita, orang-orang lama kita, kan, doanya makbul, ataupun kaum-kaum ibu yang doanya makbul, dia aminkannya. Kalau orang yang doanya orang berdoa kemudian ada aminkan, orang itu makbul, bersih hatinya, terangkat doa itu. Nah, doa itu kan macam-macam, kita minta dibagi rezeki. Siapa tidak mau rezeki? Jadi orang yang tidak mau berdoa lepas sembahyang terus bangun, orang itu macam seolah-olah kaya, banyak duit. Sedangkan kita mohon pada Allah minta rezeki. Yang turunkan rezeki Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi rezeki Allah, bukan kita. Kita cuma berusaha. Kalau kita bermati-matian usaha pun, kalau Allah tidak bagi rezeki, tidak. Sepertilah orang yang sudah kahwin, ya, sudah 10 tahun kahwin, tidak ada rezeki anak. Walaupun sudah bersama suami, macam-macam sudah obat dimakan, macam-macam pil dimakan, berjumpa tukang urut, tukang bidan, apa tongkat alien tidak diminum, macam-macam tongkat diminum, tidak dapat juga anak. Kerana yang memberi rezeki anak siapa? Allah. Ada pula orang miskin, dia tidak mau anak, tapi cepat dapat anak. Kawin-kawin, sudah kembar lagi anaknya. Subhanallah. Dia orang susah, tapi Allah takdirkan rezekinya banyak pada anak. Tidak sama tuan-tuan. Coba kita tengok keadaan dunia sekarang. Orang kaya anaknya berapa? 1 orang, 2 orang kaya. Orang miskin anaknya berapa? 7, 8, 9. Subhanallah. 12 pun ada. Sebab dia cakap bercucuk tanam sehari-hari. Orang kaya kurang. Kenapa? Itulah Allah bagi kita ni. Allah bagi kita masing-masing tidak sama. Tidak sama rezeki, tidak sama apa, semua tidak sama. Hakikatnya semua dari Allah SWT. Kita ni, di antara kita ni saling tolong-menolong, saling bantu-membantu di antara satu sama lain. Kita ni saling tolong-menolong, saling bantu-membantu. Kita ni tuan-tuan ni sebagai penutuplah. Sebagai penutup, kita ni saling tolong-menolong di antara satu sama lain, saling bantu-membantu. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Jadi orang cikgu, dia jangan rasa dia bangga, oh aku cikgu. Jangan, sebab kalau tidak ada murid, boleh jadi cikgu kan? Tidak ada murid, cikgu lah kau, tapi murid tidak ada. Tidak boleh. Begitu jugalah orang-orang kaya, jangan rasa sombong dengan orang miskin. Sebab yang menanam padi itu orang miskin, yang ke laut nelayan tu orang-orang miskin. Kalau tidak ada nelayan, orang kaya banyak duit pun, gimana cari ikan? Terpaksa dia pilot sendiri cari ikan, terpaksa tanam padi sendiri.
Yaitu nelayan dengan orang-orang kaya ada tolong menolong. Orang miskin dengan orang kaya ada tolong menolong. Cikgu dengan murid ada sangkut paut. Lagilah kalau kita ni orang pandai semua, contoh pandai semua, tidak ada bodoh. Semua pandailah. Macam mana pemimpin itu pimpin orang pandai? Seorang pemimpin pimpin orang pandai. Sedangkan pimpin orang bodoh pun susah dipimpin, apalagi pandai semua pandai. Huru hara. Sebab itu ditakdirkan kita oleh Allah SWT, ada yang pandai, ada yang tidak pandai. Ada yang cantik, ada yang tidak cantik. Lagi teruklah kalau semua laki-laki, tidak ada perempuan di dunia ini, semua laki-laki. Nabi Adam saja, tidak ada zuriat. Tiba-tiba Allah turunkan Nabi Adam, mana ada zuriat? Sebab itu Allah takdirkan ada Hawa perempuan, baru timbul zuriat. Maknanya tuan-tuan, kita ini saling tolong-menolong di antara satu sama lain. Sebab itu kita tidak boleh sombong, kita tidak boleh menghina, kita tidak boleh merendahkan orang lain, kerana kita sama saja. Kita hamba Allah, hamba Allah, ya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan untuk beribadah dan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, jadi saya rasa cukup setakat itu malam ini. Kita belajar tentang rukun yang pertama, yaitu rukun qalbi, niat, ya. Dan yang berkaitan, insya-Allah kalau ada rezeki akan datang, kita sambung lagi dalam kita malam ini. Kita bawa kitab Munyatul Musalli, ya, karangan Syekh Daud Al-Fatani. InsyaAllah kalau ada rezeki akan datang, kita sambung lagi di tajuk-tajuk yang lain. Sekian, yang benar itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang dari kelemahan hawa nafsu sendiri. Saya mohon ampun dan maaf, ya. Sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Ya, tidak ada soalan lagi kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.